Polis Johor menyiasat adun Bukit Batu Jimmy Puah Witsi yang didakwa melanggar SOP ziarah hari raya dengan melakukan ziarah Aidilfitri ke sebuah rumah di Taman Desa Jaya Ulu Tiram Johor Bahru 13 Mei lalu. Manakala pemilik akaun Facebook yang memuat naik gambar berkenaan sedang dikesan bagi membantu siasatan. Ketua Polis Jairah Seri Alam Superintenden Muhammad Suhaimi Ishak dalam satu nyataan berkata, gambar tersebut jelas memaparkan adun berkenaan sedang makan dan beraya bersama di rumah pemilik akaun Facebook tersebut. Siasatan dibuat mengikut Seksyen 269 Kanun Keseksaan serta Peraturan 17 PU-A225 Palang 2021 Akta Pencegahan dan Kawalan Peraturan Penyakit Berjangkit Langkah-Langkah di Kawasan Tempatan yang Dijangkiti 2021. Terdahulu, akaun Facebook Cikgu Bart Muat Naik Hantaran mendakwa Jimmy Puah secara berkumpulan melakukan ziarah Aidilfitri ke rumah seorang ahli jawatan kuasa cabang PKR.